Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan dan kita kembali semula dalam preview sejam. Setelah lama menunggu, akhirnya hari ini kita akan bermain game yang bertajuk The Bathhouse. Okay, so game ni game horror. Setelah buang masa, jom. Aku akan main dalam masa sejam lah. Alright, kalau dia boleh habiskan dalam masa sejam, tahniah lah. Sebab aku nak preview sejam je. And sebab game-game ciliaan ni kadang-kadang kita confused nak pergi mana. Tapi game ni loading lama juga. Alright. Asal loading ni lama sangat. Alright. Eh, apa tu? Kena libas. What? Asal dia sebat kubur. Okay. I'm tired of working at the company. Right? I need to quit the job, it's not healthy. Quit and go to the countryside. But I don't have the kind of money. Oh, what is this best? A flyer? Nak pergi kampung ke? Rent is free if you work at the bathhouse. I'll call them now, let's move on. Okay, so kita pindah ke kampung lah. Akimura Maina. Apa ni? 1, 23, 21. Alright. Room 2. Okay, jap. Dia ada, okay, dia ada food section quality, PC switching on, okay. Reaction filter tak nak, motion blur tak nak, shadow tak nak, okay. I guess this is good. Alright. Yup. Room, biar betul. Okay, this is too much. So maksudnya kita jadikan dia 50. Alright. Okay ke tak? Okay. Alright, 50 okay kot. Aku cuma nak smooth dia, okay. Oh my god, okay, tak boleh. Cantik sangat. So, 25. Alright, ataupun baby, okay, 25. Okay, dah. Okay ke? Alright, 25 smooth. Alright, 203, okay. Oh, still tak smooth juga. Agak struggle di situ performance dia, tapi oh wow, need to bring my stuff first. Okay, one more try. Kita ambil yang paling bawah, okay. Teruk betul. Teruk betul. Okay. Okay kita. Ada bau-bau crash ke? I guess game ni akan crash. Aku rasa. Yup. Game crash. Nice one. Yup. Oh dah okay, dah okay. Tak crash. Okay. Selamat. So general brightness okay, semua okay, sound volume okay, semua okay. Aku macam nak tukar ni tau. Every second we blank don't sing. Aku tekan sebab tu, tapi kita tengok macam mana. Alright, aku rasa okay dah kot. Okay, kita ambil barang. Bok. Okay. So, 203. Need to bring my stuff first. Sudah kan? Apa lagi yang nak dibawa? Oh, wow. Kau ke? Siapa ni? 107. 103. So, aku kena naik atas lah. Ya. Yeah. 203. Alright, ujung sekali. Oh, ni ada cahaya ni? Oh, ada orang naik. Wow. You stink. Okay. You should take a bath. Baiklah. After you died, local bathhouse. Okay. There's a thing I want to tell you. Here. This is the key to your apartment. Welcome to the town. Alright. Terima kasih. Enter the apartment. Sure. Okay. Apartment yang begitu kemas ni apa? Apartment begitu kosong. What? Oh ya, aku lupa kita kena ni kan. Lupa pula game ciliat. Alright. Tak boleh ambil ke ni? Tak boleh ambil. So, kita ada dapur. Okay lah kan, walaupun kotor sikit ni pun simen dah tercabut. Right. Ni lubang apa ni? Ya, nampak macam, ya. Aku tarik dapat apa? Oh.
Adakah aku telah buat satu kesalahan yang besar? Tak apalah, kita kan nak tengok hantu dia. Okay, so Saita. Kita tengok bilik sebelah. Kita tarik apa kat bilik sebelah? Ya. Yeah. 205. Apa yang kita tarik? Alright, so kita akan pergi ke bathhouse. Mana mamat ni tadi? Oh, hello. Kau ni siapa? Semacam je. Okay, jom, jom, jom. Okay, frame rate memang struggle sikit. Walaupun aku tengah pakai yang paling bawah punya setting. Okay. Okay. Anjing. Wanted poster. Okay, so maybe orang tu wanted. Alright, so kita ada vending machine. Ada gelonso, boleh main tak? Tak boleh. And then, apa ni? Candy store. Okay, candy store. Alright, cool. Ini ke bath house? Yup. Sekejap, kita jalan-jalan dulu. Kita tengok dulu apa yang ada di keliling-keliling sini dulu. Belakang ni ke kan? Okay. Ya, so ini dia punya elektrik lah. Tapi ni kedai apa? Okay, yang tu dia punya telefon. Kita telefon keluar lah daripada tempat ni. Dilarang masuk. Okay, ada hutan misteri. Okay, so ke sini. Yup. Kita boleh masuk ke yang tanda perempuan? Oh, boleh lah. Alright, walaupun gambar tak HD tapi kita YOLO je. Okay dah. Cukuplah ada dengar semua kan? Okay. Oh, so yang ni warna pink. Oh, tu sana-sana. Aku nak tengok apa ada kat sini. Coffee milk. Masuk je lah kan, mana tahu. Okay. Okay, tandas. Right, dia kalau perempuan semua poster perempuan lah. Alright, nak masuk. Kadang ada secret. Bukan semata-mata masuk ni sebab nak tengok ada orang ke tak. Bukan. Masuk sebab ada, nak tengok ada secret. So ada sauna kat sini. Alright, nothing ya. Kita pergi ke sebelah. Alright, elok. Ah, so you can welcome, welcome. You have seen the flyers. No need to pay the rent. Okay, kita kena kerja kat sini. Shower, kita kena mandi kat sini juga. Alright. So tak payah mandi kat rumah sebab kat rumah tak ada pun. Do I have a choice? Okay, tak ada pilihan. Alright, let's get started right now. See here. Apa tu? Oh, ada tugasan-tugasan. Eh, jangan cium aku. Customer kami. Kau cium aku apa? Alright. Maka bermulalah kerja kita. Put money. Oh ni. Oh. Oh. Wow. Oh, wait, wait. Okay. Yo. Towel satu. Razor. Razor apa razor? Razor conditioner. Razor. Okay. Bayar. Dia nak apa lagi? Paid. Bayar. Nah. Dah, oh ni. Terima kasih. Alright. Selamat menikmati. Nak tolak ke? Ah, selamat menikmati hari-hari yang mendatang. Wow. Ha? Oh, in 29-year-old woman has been missing. Habislah hantu. Tower. Berapa sahaja tingginya kita? The missing person 29-year-old. Ni ke? Bukan kan? Kenapa aku rasa macam aku tinggi? Yap. Tadi rendah. Entahlah. So kita ada body soap, conditioner. Look like customer are coming. Please space to take a nap. Okay. Tidur je. Oh, sir. Kena makan ke apa? Oh, so aku turun. Oh, Afzal. Okey tak tu? Okey ke tak okey? Okey tak? Kenapa? Nampak macam ada benda ke? What was that? I saw something in the sauna room. Can you go check for it? Okey, boleh. Sauna room katanya ada lembaga pula. I don't see anything. Tikus ke apa benda kau ni? Maybe asap-asap ke. Tadi tak ada apa-apa.
Yeah. This place is giving me a creep. Oh, my water here. Bye. Tapi dah bayar kan. Berkilat siap tu Allah. Alright. Okay, macam mana? Nanti kita tengok dia tukar baju. Wait. Magic betul tukar baju. Eh, ada orang main. Eh. Eh, kau ajar. A girl like you is perfect for the offering. Ha? Huh? Oh, aku perempuan. Offering kau ni si ketok ni. Ah. Brush floor. Okay. Brush floor eh. Oh ni. Kotor. Eh, mini minyak ke apa weh? Ini bukan. Ini minyak ke tahu tak? Dia ni mandi minyak ke apa? Alright, inilah kerja kita, kerja sebagai pencuci bathtub, bukan pencuci tandas. Ada bunyi ke tadi? Dengar macam ada bunyi. Okey, dalam ni ada kekotoran tak ada? Sure, okey. So aku tak tahulah kalau dia suruh tengok kelibat ke apa, memang aku tak nampak lah. Okay, tandas tak kotor. Dalam ni tadi ada orang masuk juga kan, so ya. Yeah. Kalau dia suruh aku tengok kelibat-kelibat memang tak dapat lah. Memang tak nampak lah kan. Right. Inilah dia rutin harian mencuci. So far game dia samalah macam game cilia yang lain kan. Dia macam simulator tapi horror. Alright, work done. Take a bath. Take a bath. Take a bath. Take a bath. Okay, there you go. Take a shower. Nope. Oh, kita boleh pilih ke kalau kita nak sauna ke apa ke? Tak ya. Oh, tak boleh pilih. Alright, kita memang kena pergi situ. Okay. Aku lupa kena mandi dulu kan. Lepas tu baru celuk. Alright. Oh ya. Yeah. Oh ada orang belah sana. Tu orang ke? Yang percaya tu. Entahlah. Okey, betul apa step dia? Oh, dia nak bagi rasa macam apa? Wah, dia tak pakai kaki ya. Aduh. What? Ha? Huh? Oh, eh. Asal ada monyet. Ha, oh, sang wukong ke apa? Weh. Dalam sauna, jap. Apa tu? Jump scare? Slime. Aku tak tahu benda apa tu. Aku nampak ada monyet je. Monyet daripada hutan yang tutup tu lah kau lah, yang dilarang masuk tu. Sebab perempuan tu cakap kau boleh menjadi offering. Alright. 2 hari bulan. Okay, so kita ada apa ni? Oh, ni semua perempuan punya pakaian lah kan. Alright. Boleh tarik lagi ke? Tarik. Ya, mungkin kita tarik tu kita akan dapat secret ending. Oh, so ni dia makan ni. Sandwich dengan Maggi. Okay lah, not bad. Oven dalam peti ais ada apa-apa tak? Tak ada apa-apa. Sedih. Oh, ada oven. Okay lah. Ni apa? 8 Ogos. Okay, Ogos. Alright. So, ini adalah 9 bulan 8. Hari kedua lah. Okay. I guess. Ni apa benda siap? Ni. Aku macam tak tahu juga. Apa benda hadiah tu? Amulet ke? Alright, hari kedua kita bekerja. Let's go. Hari kedua. Lalu belakang pula. Oh, kita boleh turun ikut tingkap ni lah. Eh, tingkap pula tangga ni. Ah, ni ada tandas. Okay tu. Wanted poster, yap. Offering. Tanta yang orang-orang yang pembunuh tu dia macam apa, macam gila kan. Apa? Macam nak buat, yelah, ajaran sesat kan. Dia bunuh orang sebab
Konon-konon dia nak hidup lama ke apa. Dia bunuh perempuan aku rasa sebab orang tua tadi cakap kau ni seorang gadis yang boleh jadi offering. Oh ni bunga putih. Eh what? Are you okay? Kau offering untuk siapa? Siapa yang mati? Ha? Alright. Ada orang mati. Customer coming. Okay. Alright. Selamat datang semua. Selamat datang. Towel dan juga okay, towel nah. Terima kasih. Hey, Keiichi, bring me drink in 15 minutes. Got it? Huh? Drink? Clear item in hand. Oh, okay. Drink, macam mana nak bagi drink? Aku tak ada drink. Drink, body soap, shampoo, conditioner, razor. Oh. I'm just here to find my earring that I dropped. Jeez, tapi kena bayar. Oh, dia punya, tak bahaya, suspicious lah dia ni. Dia kata cincin dia. Weh, apa tu? Oh tu, si kotak. Si kotak pula, si ketot. Masuklah, oh katana. Oi, lari pula. Dia tinggalkan katana. Siu betul. Aku nak katana tu. Macam nak keluar? Tak boleh keluar daripada sini. Look like customer akan ada. Press space to take a nap. Okay. Dun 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 dun. Oh. It's been about 15 minutes. Got to get man a drink. Alright. Air. Oh ya, yeah, dia nak air kan. Oh ya, yeah. Kita nak ambil air apa ni? Air kafe, kopi. Sekejap, katana tadi apa cerita? Ya, yeah, what the heck katana? Apa benda dia buat? Dia bunuh diri ke apa? Ke dia kena cincang? Ada Yakuza kot aku rasa. Nah bro, nak kopi ya bro. Nah, good girl, listen. Why do you work here? I have no choice. You have always a choice. You want to work with me? A girl like you, 1,000 times you make now. Tak nak, kau nak suruh aku jadi pelacur ke apa? Alright. I'm not interested. Pathetic. You think you are more than you actually worth? Better be careful. I'm being nasty here. If it wasn't me, you really will have no choice. Ha? Huh? Baiklah, pakcik minyak. Abang minyak. Alright. Alright, terima kasih. Terima kasih kerana datang. Sekejap, kenapa? Oh, Yakuza by dia. Oh, Yakuza. I see. No wonder lah. Ada tattoo kan? Oh, so maknanya perempuan, budak perempuan tadi kena bunuh dengan Yakuza lah. Ya, kena cincang. Mungkin. Ya, aku tak nampak dia pergi hutan ni ke tak. Oh no, the lights are off. Got to figure out. Terkejut aku siap. Oh my god. Oh no, the lights are off. Got to figure out. Okay. Alright. Aku rasa aku tahu kat mana tadi tu. Aku tak ingat lah kat mana. Appliance store. Eh what, apa sahaja wayar macam. Eh aku tak. Oh robo. Oh hujan lebat. What the, apa jadi dengan tempat ni? Oh ni apa ni? Sekejap, aku pergi atas ni buat apa ni? Kubur gila. Kenapa aku pergi atas ni? Sekejap, ada apa-apa ke atas ni? Macam syok lah. Alright. Oh, ni jalan mati. So, aku kena betulkan elektrik. Okay, yang bestnya game ni tak ada bunyi. Jalan kaki pun tak ada bunyi. Mana tempat yang aku nampak ada wire elektrik tu lah? Okay, bukan sini. For sure. Of course lah, dekat dengan aku punya ni kan. Kedai aku tu. Yeah. Candy store. Ni apa? Sampah. Trash area. Oh, kunci. Oh, wow. Ni apa? Oh, terkejut aku siap ada ni lah. Ada Akatsuki. Oh, belakang ni. Okay. Alright, there you go.
Eh, what? Oh, kunci. Bukan. Macam nak buka? Eh, kenapa ini percaya? Okay, maybe call. Alright, aku tak tahu nak buat apa. Oh ya, kenapa dia suruh buka ni? Ada apa? No, no, no. Cleaning product? Aku kena buat apa ni? Sekejap. Clean stain on wall. Find out why electric are rising. Okay, clean stain on wall. Surely aku nampak. Alright. Surely aku nampak. Memang aku nampak lah stain on wall. Yap, aku tak nampak. Dalam ni ke? Hello? Alright, aku tak nampak. Dia kata buat tu dulu. Okay, kita buat stain on wall dulu. Lepas tu baru cari elektrik putus macam mana kan? Okay. Okay, yang ni maybe kita kena naikkan brightness. Kita perlu, okay? Sebab... Ya. Tak nampak. Mana sound dia? Oh, okay. Ada, ada. Oh, aku punya ni yang problem pun sebenarnya. Sound macam putus-putus. Alright. Okay, mana nak cuci ni? Mana, mana, mana kotoran nak cuci? Wall? Wall yang mana? Stain on wall. Wall apa eh? Okay, marilah kita mencari bersama-sama. Ya, aku tak nampak. Stain on wall ni kat mana? Oh, kat luar memang tak ada sound. Kat dalam tu ya ada sound. Ya. Kalau kita cari punca elektrik ni putus, kenapa ni? Sebab ni. Ah. Kau nak key ke? Nak? Tak nak. Tak boleh buka masalahnya. Oh ni. Okay, so kalau ni dah sambung kat dalam, so maksudnya, oh ya, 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 boleh masuk. Alright. Okay, so ni apa? Ni apa? Oh, what up? You don't look like time comforting. Those appliances, they are my babies. Feel free to take a look. Just one thing, absolutely no battery. You hear me? What do you think you doing? Huh? Alright, macam mana? Okay. Okay, macam mana aku nak... Okay, macam mana aku nak bagi dia keluar daripada sini? Yes. Aku kena rosakkan dia punya ni ke? Oh, maybe aku cabut plug. Oh, aku kena sabotage dekat luar tu. So that dia terpadam. Oh, ni dia. Yes. Ya, aku nak kunci tu. Aku nak kunci tu. Right. It was an accident. Yes. Yeah. Progress. Let's go. Aku tak tahu pula boleh masuk building ni. Aku tak boleh masuk. There you go. So, clean up the place. Ah, barulah boleh bersihkan. Apalah. Alright. Wall. Tadi je penipu kan. Padahal tadi boleh nampak kotoran dia. Tipu. Sekejap, kita jatuhkan balik brightness dia.
ke 0.1 tadi. Okey. Ya, so far game dia sama lah macam game silat lain. Tapi yang ni rasanya lagi tak seram kot. Mungkin keadaan sunyi dalam apa bathhouse ni yang menyebabkan kita rasa macam tak selesa kan. Tapi aku suka dengar bunyi air-air tu, tenang. Alright. Bunyi kipas ni. Aku tak tahu pula kereta kita kereta perempuan. Betul lah aku masuk tanah perempuan tadi. Let's go. Aku tengah nanti kalau ada extra bunyi ke apa. So far macam. Asal ni terbuka. Siapa yang buka lampu ni? Sekejap aku ada tertinggal ke? Rasanya aku dah bersihkan semua. Mungkin aku ada tertinggal. Dekat belah sini. Tak ada pula. Alright, aku tak tahu apa yang aku tertinggal. Okay. Clean stain on wall. Aku bukan nampak sangat pun. Ha. We dalam tandas? Nope. Oh ni. Lah. Ui, ni hantu. Ini budak. Ni bukan. Ui. Huh? Okay, yang tu seram sikit lah. Meremang sikit lah. Yang tu bukannya. Okay, hari pertama kita nampak monyet. Ya, budak tu, budak tu. Right. I'm scared. Oh, bunyi apa tu? Ada bisikan. Sebelah kiri. Ya, ni budak weh. What the heck? Oh, mandi pula. Semalam tak mandi. Wow! Hello there. Janganlah masuk bawah-bawah ni. Kejut aku siap. Dia punya base dia. Tak boleh belah. Oh, sebelah. Oh, orang sebelah. Ya. Sekali dong. Ya, kena troll nampak. Betul lah, ada orang bunuh maybe tanam mayat kat sini kot. Dengar macam di sana ha. Sauna yang tu kot. Probably dalam sauna tu. Ha, kenapa dilarang masuk? Oh ni toke tu. Asal kita mati ke? Ya. Ke ada banyak karakter? Alright, nampaknya kita punya pakaian semakin banyak. Alright. Tarik sampai mampus. Wah! Kuat pula dia punya tarik pula. Macam terlebih kuat daripada biasa pula. Alright. Apa makanan kita hari ni? Hari ni sedap. Nasi yang tak berapa nak HD. Dengan lauk-lauk sikit. Lepas tu air green tea. Green tea. There you go. Oh, kita boleh turun ikut sini. Lupa. Yeah, memang kita je ke seorang yang duduk kat apartment ni? Oh.
Oh, mungkin yang bunyi anjing. Ya. Yeah. Daripada atas ni. Oh, hello there. Look who we have here. The new one, I presume, welcome you with open arms. Smile. Huh? You are working out to get the bus. Oh, right, I heard. I wouldn't do that if I were you. And beside, I send a present following you around. Oh, ada penunggu. Ada orang follow. I strongly recommend you get blessed here at my temple. Ah, ambillah blessed, alright? Ah. Yeah. Okay, dapat penyapu. Bring an offering, a monetary offering, or God will abandon you, huh? Wait, what? Benda siap offering-offering ni, ya? Offeratory and offer a prayer. Smile. Oh, kena buat offer. Offer nak buat apa? Apple. Buat offer apa? Dong. Oh. Tak ada apa. Alright, bye-bye, Mong. Thank you. Aku baru tahu kawasan ni, kan? Tak ada buat apalah. Oh. Oh, mati monyet ni. Mana burung gagak yang semalam tu? Oh. Dalam tu macam ada besi something. Kenapa ada benda boleh akses? Ya, macam ada something yang boleh kita ambil dalam tu. Ya, maybe one day kot. Alright. Oh, tak boleh dah. Tutup. Siut. Customer coming. Tutup eh sini. Mesti ada orang masuk punya. Walaupun dah kata tutup. Ini katana tu lagi. Bukan katana lah. Give me shampoo. Shampoo. Nah. Shampoo. Towel 2. Sampai 2 towel eh. Oh, gila tu. Terima kasih. Makcik. Tu bukan katana tu yang bayar. Oh, sebab dua orang. The girl, she seem odd. Ha? Aku ke pelik? No, aku tak pelik. Kenapa? Muka aku dah macam kena rasuk ke apa? Oh, no. This is bad. Aku dah kena rasuk. Tikam lah sikit. Kita nak tengok belah sini. Mesti ada orang masuk. Walaupun aku dah... Oh, kacau. Oi, tak boleh bang. Bang, tak boleh. Tolih. Chilapin, alright? Hey, you there. Why the glum face? You need help. But you are alright now. You love be Chilatix. Chila believer, okay? I gave you the spirit of Chilatix to keep you with full vitality. Alright. Chilatix, you always hear us. Okay. Oh, dapat tu lah. 100,000 yen. Gila bin. Tapi eh, bagilah free nak. Ha? Apa tu? Chila Thanks Chila Bin Special Edition. Moshi 8 1 2. Alright. Tu kod kat luar tu. Alright. 20 hari kemudian. Bukan 20 minit, gila. Dalam ni okey tak start ke? Oh, dah habis lah, makcik. A girl like you is perfect for the offering. Tak habis-habis kau daripada tadi, okey? Daripada 10 minit lepas. Apa benda yang klok-klok-klok-klok? Oh. That's all for today. Let's see on the list. It say to go get baking soda for the local candy store. Why the candy store? True. 8-1-2. Let's try. Yeah. Tak boleh lagi, okay. Local, betul-betul bercahaya. Yakimo. Oh, jual ikan. Potato, yep. Polisi, few potato question. Where do sweet potato grow? Dia grow dekat dirt. Correct. Where do you harvest that? Sweet potato. Kediam jap. Fall. Autumn. Alright. Do
sweet potato bloom flower. Yes. What do you do like? Like morning glory. Huh? Wait, what? Yakimo. Yes. Alright. Salah, bukan betul macam tu. Yakimo ga yakimashita. Ah, ya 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 ya, baiklah. Ah, autumn. Ishi o atatame. Yes. Konggari yaita. Awakute oishii. Macam tulis. Ikaga desho? Betul lah, morning glory. Shia. Mengajuk aku. Alright. Yakimo. Ya ya ya, okey okey, baiklah baiklah. Skim. Dendi lain dah. Yakimo. Semua jawapan salah. Shia. Yakimo. Oh, dia ada macam bar. Okey okey. Yakimo. Dia kena slow-slow, kena slow-slow. Dead. Okay. Autumn. Yes. Yakimo. Alright. Ni kan, morning glory. Hah? Amakute oishi. Oh my god, kenapa? Kenapa? Apa bug ni? Betul lah macam morning glory. Dead. Autumn. Yakimo. Bising siap bunyi ni. Aku sakit hati betul. Ah, dia ada bug lah guys. Yakimo. Okay. So, okay. Okay, aku tak nak guna mouse. Guna mouse macam, macam ni lah. Macam, macam bug. Okay. Autumn. Alright. Bloom flower. Yes. Oishi. Morning glory. Yes. Kan betul. Bug gila. Now for what is the way to eat sweet potato? Sweet potato eh, apa yang stone bake? Stone bake lah. Yep. Enjoy it, but don't eat too fast. Savor it. Okay dah. Okay. Candy store. Yep. Ya, dia ada bug sikit kalau pakai mouse. Kena pakai ni. Ya, macam mana aku nak buang aku punya inventory ni? Pegang-pegang sweet potato ni macam lebih-lebih pula. Alright. Hampir-hampir kita dekat situ eh. Sejam eh. Eh, apa dalam kotak ni? Ooh, interesting. Okay. Young lady, you have beautiful eyes. Oh, nak tengok? No. Yes, tengoklah. Alright. Tengoklah dekat-dekat. Tengok. Okay. The missing cat poster. If you find her, I can use special gift. Oh, Tama-chan. Oh, okay. Lah, Tama-chan nak cari kat mana pula? Oh, sekejap. Bagi dia special. Okay, dah. Tama-chan, Tama-chan. Okay. Alamak, aku kena cari Tama-chan. Okay. Kat mana? Aku dengar bunyi yang kucing. Oh, bunyi yang kucing tu kot. Alright. Kalau kucing hilang, selalunya kat mana? Sambil aku pegang si potato ni lah. Okay, peniaga tu dah hilang. Tak boleh masuk. Tak boleh pergi. Atas ni kot. Hello. Now, if you need more help, head over to offertory, offer prayer. Alright. Nah. Okay, mana kucing ni? Oh, ada laluan belakang ah. Alright. So aku rasa aku dengar atas ni bunyi kucing tu. Tapi dia ada kat atas ni tak?
Sebab waktu-waktu mula-mula kita lalu macam ada bunyi kucing gaduh eh. Belakang ni, oh masak agak dah mencari. Masak agak dah mencari. Ah tu. Ha ha. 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 Yes. Tamak. Eh bro, hilang dah bro. Bro tengah mengencing hilang. Okey. Tamagotchi. Mari kita hantar Tama ke candy store. Ya, aku ingatkan bunyi kucing bergaduh kat atas. Oh, aku still stress dengan sweet potato tu. Nah. Yeah, okay. Tama-chan, welcome back. Thank you, young man. Now for the gift I made specially for you. Alright, what? Japanese doll. Wah! Comelnya. Habis dah? Comel, thank you. Thank you, candy store. Alright, candy store. Okay, so Japanese doll ni kita guna untuk apa? Untuk offering maybe? Ambil lah Japanese doll. Ambil lah untuk offering, ambil lah. Alright, bukan. So untuk apa eh? Kenapa aku buang? No, aku patut bagi dekat. What? No! Why? Eh, aku tak berniat pun sebenarnya. Okay, aku tak berniat pun sebenarnya. Ya, aku sepatutnya letak dekat. Yup. I am sorry, candy store. I am sorry. Okay, sekarang aku kena buat apa? Remove rust from the shower head. Get baking soda. Oh, dia nak baking soda. Okay. Aku buang siap. Lupa pula. Alright, baking soda. Baking soda. Baking soda. Aku pergi side track pula buat benda lain. Ni akan beli daripada dia ni. Tak boleh buka. Okay, baking soda kat mana pula? Baking soda from the candy store. Alright. Aku tak berapa sure kat mana. Biasalah kan first time kat kedai ni, mana tahu. Ni rokok. Okay, let's see. Salah satu benda rak. Okay, kita check rak ni. Okay, tak ada. Rak yang ni? Tak ada. Rak yang ni? Tak ada. Rak belakang dia? Tak ada juga. Ni bukan, ni air. Eh, aku akan ada masalah cari baking soda ni. Okay, rak ni. Tak ada. Rak ni tak ada. Okay. So, kat mana baking soda? Kat mana? Aku tak tahu. Kat mana? Ya. Aku rasa kita akan start kat sini. Sekejap, aku nak try lalu sini boleh tak? Macam mana aku nak cuci? Oh, aku kena cuci rust tu pakai baking soda lah. I believe so. Karat, karat. Oh, ni lah karat. Okay, so kita ada chest. Oh, ada chest key. Mana dapat? Wait, what? Aku tak perasan pun aku ada chest key. Kenapa baking soda dalam chest? Ya, aku tak perasan. Sial, aku tak perasan. But at least kita tahu kat mana dah. Ya. Random gila. Hah? Ya, kan kena beli tau. Rupa.
Ya, yang ni, yang ni antara Cilia game yang agak confusing, okay? Tapi semua game ni memang confusing pun. Aku selalu main, okay? Hai, berkarat. Berkarat si aku lah aura tu. Ha. Kau ingat apa? Okay, paip, berkarat. Cuci. Oh, cuci pakai baking soda. Ya. Selalunya berkarat orang cap balik. Orang kikis ataupun kalau berkarat paip orang tukar, mana ada orang cat balik. Orang cat tu nak menghilangkan apa, menghindar karat. Okey, aku nampak aura. Tengok. Right, work's done, take a bath. So let's go. Okay, maybe last day kot lepas ni. Kita dah dekat sejam preview dah. Dah nak habis lah. Ya, yeah, overall, it's a good game. Seram tu seram ada. Dia seram dia lebih kepada kita rasa tak selesa kan tengok keadaan sunyi kan. Lepas tu seram dia sebab koyak tadi. Nak jawab pasal sweet potato tu. Pasal mouse macam bak. Alright. Dan part yang ni seram. Every time aku mandi macam ni seram sebab boleh tengok belakang, cari kelibat, maybe kat atas. Oh, dah habis dah. Nampak, nampak, nampak. Okay, mana orang? So, senyap ni. Oh, aku tak tekan mandi. Eh, aku tekan dah mandi. Oh, hari ni kita sauna. Let's go. Sauna. Ha, okay, so kita perlu apa sauna? Kita perlukan ni. Take a sauna. No, ada apa lagi? Mengetuk boleh? Ketuk kepala. Okay. Take a sauna. Wow. Ha? Tak nampak, putih gila weh. Ada bunyi je lah. Bunyi yang agak menyeramkan. Tapi dia ulang-ulang bunyi yang sama. Dia loop. Alright. Oh. Ah! Mak ayah, okay, yang tu terkejut. Wajah. Terkejut, itu terkejut. Wajah muka dia ni apa ni kat sin. Ha, jap ni atas pagar dekat belakang apartment kita ke? Oh, ada orang berambut biru perlahan. Sayang. Mati ke karakter tu mati tak kan? Kita keluar daripada bathtub kan? Ah, kenapa tu? Kenapa dekat glonso tu? Eh, dah ada TV dah. Upgrade dah. Banyak gaji kan? Kak kipas ada. TV ada. Right. Wih, makin panjang lah. Tarik. Makan dah sama. Mesti green tea juga. Tea ais tea tak ada benda. Do we want to play this? Hari ni? Boleh kot. Sepat lagi kot. Preview sejam. Hujan lebat. Nah, aku nak pergi ke... Memang aku tak dengar lah hujan ni. Aku nak pergi ke yang tadi tu. Ada perempuan dekat... luar gelongso. Ya. Matsuno. This is the only peach I love. I have offer. Oh, tadi kau perempuan yang jump scare kita tadi. Who is the girl? Granddaughter. Cucu dia. She's dead. She's dead kan? She's dead. Okay. Alright, monyet tadi pun dah kena kutip dah. Nah, kita still tak buka lagi yang ni, tak tahu. Yeah, welcome. Customer coming. Okay. Tan-tan-tan-tan-tan-tan. Oh! Belum apa-apa dah hangi dah. Body soap and shampoo. Shampoo satu, body soap towel. Okay, shower. Body soap. Shampoo. Shampoo. Alright. Terima kasih. Bye, gerak lu. Is that all? Yep.
Tak nampak apa benda. Ui, oh. Marah betul. Right. Ada siapa-siapa mau mandi lagi? Customer tak ramai sangat pun kan. Seorang dua je. Dah buka lah sini. So maintenance kenapa? Oh, maybe dia mati dalam tu. Weh. Lari pula budak tu. Ya, yeah, maybe ada orang mati dalam tu kot. Oh, tembus sini pula. Eh. Eh, ah, dia pergi sauna tu lah. Sauna berhantu. Hey, your child is crying. Ah, tapi anak dia dekat situ. Masa anak kau menangis? Tangan? Oh, tangan. Eh, kau pergi main kipas sebab apa? Sekejap. Budak-budak ni, budak-budak ni. Where did she go? Sabar budak, sabar. Jangan menangis. Sabar. Jangan menangis. Call kot. Emergency. Aku, okay, maybe candy store. Alright. Makcik, ada budak luka. Kenapa candy store menyala? No, aku tak tahu nak buat apa. Okay, sweet potato maybe. I don't know. Alright. Kita try bagi sweet potato kat budak tu. My hand. Someone help me. Aku tak tahu emergency kit kat mana. Alright, apa objektif kita? Unclog drain, refill toilet paper. Oh ya. Yeah. Unclog drain, refill toilet paper. Sure. Tak boleh, aku kena settlekan tu dulu. Alright, aku tak tahu first aid kat mana. First aid. Any. Aku nak minta tolong kat siapa ni, aku tak tahu. Siapa yang aku boleh minta tolong? Siapa? Budak menjerit ni, memang masalah sikit ni. Kalau dah lama-lama budak tu mati weh. Offer prayer. Aku tak tahu nak minta tolong kat siapa weh. Kedai. Okay, aku try patah balik. Maybe pakcik belakang ni boleh tolong. Tak boleh juga. Nampak macam boleh masuk kedai ni. Okay, kalau macam tu memang ada benda dalam. Ya, memang ada emergency. Oh, ni kot. Okay, ni tisu. Okay. Sabar budak, sabar. Oh ni bawa darah. Okay. Someone help me. Macam mana? Emergency kit. Takkanlah tak ada emergency kit. Jepun kot. Ya, aku tak tahu. Aku confused nak buat apa sebenarnya. Okay, kita try check. Okay, maybe budak tu nak air tak? Kita try check sebelah sini maybe ada medkit. Oh, maybe dengar lagu mungkin budak tu akan tenang. Okay, tak jawapan dia. Ya, aku tak tahu. Aku serius tak tahu. Nak buat apa. Okay, aku rasa ini adalah waktu yang baik untuk kita tamatkan dengan budak berluka ni. Okay, so itulah dia preview sejam. Aku start kat sini. Aku tak tahu apa jawapan dia. Korang mungkin boleh beritahu kat bawah.
And kalau lah satu hari nanti aku sambung lagi, korang belum tahu apa jawapan dia kepada budak ni luka, aku tak faham. Okay, dia kata, my hand, someone help me. So, aku tak tahu. So, kita akan jumpa di satu jam preview akan datang. So, terima kasih kerana menonton. Kalau korang suka dengan satu jam preview video macam ni, korang boleh like, comment, subscribe dan share. Kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum. Lantaklah budak ni luka, gulaklah untuk dia. Okay, aku tak larat nak mencari. Dah sejam dah. Selamat tinggal budak. Assalamualaikum dan bye-bye.